unboxing giveaway. Hai, ini unboxing untuk giveaway daripada Avon. Okay, kat atas ni just dia punya congratulations, thank you for participating in the contest. Sincerely, the Avon team. Ini sebab saya jawab soalan. And then jawapan saya sangat tepat masa tu dalam Facebook Live. So, saya dapat Nampak tak? Apa ya? Sekejap Avon True color punya apa ni? Eyeshadow quad. Okay. Eyeshadow quad warna apa ni? Warna apa kat mana? Nampak tak? Yeah. Purple pop. Nampak tak? Dia ada tulis kod dia, purple pop. And then di sini super sharp definition volume mascara. Mascara warna apa ni? Blackest black. And then ada lagi ke? Ada lagi dua. Oh my god, apa ni? Super definition liquid liner. Dapat liquid liner. Okay, last kali dapat lipstick. Avon True Color punya lipstick. Warna apa ni? Apa tak? True Color lipstick. Very nice. Yay. Alright. Itu saja dalam dia. Sempurna. Sebenarnya giveaway soalan-soalan daripada Facebook Live. Sebenarnya soalan dia masa tu makeup artist MUA Ayang Kamel buat tutorial makeup dengan 2 orang model menggunakan produk terbaru daripada Avon True. And then saya dapat menjawab dengan sangat tepat. So daripada ramai-ramai orang yang tengok live tu. And then saya dapat giveaway ni. Actually diorang nak post lah kepada saya, tapi sebab saya ada kekangan tertentu lah untuk postage kan, so saya pun pergi pick up sendiri di butik Avon. Okay, so thank you Avon untuk hadiah yang sangat best ni, untuk giveaway yang sangat best ni.